rasa wife dia tak ada kan? Wife dia dah tak ada. Oh, sedap siang tu. Nyaman tak cukup. Wow. Wah. Bila the real love is tested dalam relationship. Welcome back to the contender, WWE World Heavyweight Champion. So welcome back, guys. Ma Adam, Ma Di, Ma Henry. Alright, guys. Before kita continue ke Raisa, don't forget to send us a super chat dekat bawah. Ada super chat, korang boleh bagi gift kat kita orang untuk bagi support chat. Supaya kita balik semangat just di chat. Video. Just give us, okay? Thank you very much. Peace, y'all. Nyaman tak cukup. Nyaman yang tak cukup. Let's go. Apa yang tak cukup lagi? Apa? I bagi semua. Ni kan ya, tu kan? Semakin lama semakin terasa. Bukan jarak tersisa perlunya kita bicara dan kita masih sama saling sayang dan yang paling nyaman tapi tak misteri cinta tiada rasa sahabat terdekat itu yang kau lihat begitu berharga tapi sayangnya kenapa? Dengan Dormammu. Aku rasa wife dia tak ada kan? Wife dia dah tak ada. Aku rasa dia macam nak dia gila bayang. Ini
lain ni. Dia tak nak makin. Eh, betul lah dia makin dulu. Betul tu. Makin lah kan? Oh. Lagu baru dia ke? Aku rasa lagu baru dia. Mana-mana go? Oh! Bila the real love is tested dalam relationship. Ha, tu baru. When it involve money. Tak. Orang-orang udah nikah bertahun-tahun lagi. Apa dah? Bih tak dengar. Sialah. Baik kau baca yang ni. Meskarnya, meskarkan. Mekar apa ni? Kau ni mohon-mohon. El Elmino 230, El Mirizo Lapiel. Soy Mexicana, Huatengo, El Elmino. Dia sebenarnya a real love dalam a relationship comes and is when kau dah tak ada benda nak cakap. Kau dah tak ada macam daily routine kau dah sampai tahap yang macam kau dah tak tahu apa nak burak, kau dah tak tahu apa nak. Ah, kau dah okay, senang put into words is bila dah boring lah. Bila kau dah boring macam tadi, kau dah kenal kau dah kenal lama sangat sampai tahu you know everything about him atau you know everything about her kan. Itulah real love datang. Is tested. Betul. Aku setuju. I agree. Bila macam betul-betul kau rasa macam alamak, dah boring kan. Macam kau dah tak rasa the hardness yang waktu mula-mula bercinta ataupun saat-saat betul-betul kau tengah bercinta kan. So love is something that is love. What is love? What I gotta do? What about love is something that don't last long. Tak boleh. No. Love last long. It lasts. Love doesn't last long. If. Why? If. Why? If the love is there. Love lasts. Huh? It's not love lah kalau it lasts long. If it doesn't last long, it's not love. If it does. If it does not last long. It's not love, it's lust. Tak. Dia pun tak belik balik ayat dia. Abi, kau baca betul, kau dengar betul-betul dulu. Love. Tak ada lah, aku punya ni. Tapi so macam ni. Sampai bila-bila pun tak. Sampai bila-bila pun kau tak boleh bercinta. Macam kau tak boleh ada kekal. Dia tak ada rasa macam aku like kau punya love is not feeling long lasting lah. Feeling betul. Asal lah tu. Tak. Love doesn't last long. There is something else yang buat relationship tu yang last long. But it's not love. But it's not love. It's what? Last. Tak boleh, Joy. Last pun tak last long. Last pun is tak last long. It's apa? Witty pun tak last long. It's appreciation. Penghargaan. Communication. Menghargai orang tu sampai bila-bila. Boleh juga. Penghargaan. It's a understanding. It's a communication. Bonding, sacrifice. Bonding. Sacrifice. Then it's love. Okay. Then it's love. Love. Macam kau jumpa orang. Dia bukan love dulu kan? Dia biasa macam kau jumpa orang kan? Then you fall in love kan? And then along the way. And then I become the sacrifice. And then come the understanding. And then come the me. Faham tak? Benda tu akan fill in yang benda-benda kau tak pernah buat tadi. Which is love come first. Kau come together because of love. Come together. And then along the way, dia akan come sacrifice, come appreciation, come understanding, communication, all that kan. Itu yang buat last long. Instead of having love only. Kalau cakap love last long, boleh je orang yang couple and then terus sampai bila-bila apa cinta kan. Tapi love, diorang in the moment tiba love macam that feeling of love dah tak ada. Where is the love? So the love tak last long. It's the hardship that you go through together apa semua, your feeling. That hold the relationship together. Yeah, aku nak dengar yang tu. And that will feel the love lah. Macam kau punya love is gonna be a new concept lah. It's a new concept of love lah. It's not love yang kau first time kau jumpa tu. Dia macam
dia macam naikkan bar love tu balik kan. A new punya cycle of love balik kan. Boleh dengar Ahmad Dhani? Tapi aku nak dengar yang tak berharap lagi. What again? One month ago, baru lagi boleh nanti. Alright, ready? Okay, faham? Apa faham? Okay, thank you guys for the sharing. Aku dapat banyak belajar kat sini. Diorang banyak memberikan aku pelajaran. So, nyaman tu tak cukup lah. Nyaman tu tak cukup. Nyaman tak cukup. Kira cinta tu tak cukup lah. Bukan. Bukan cinta tak cukup. Tak cukup. Nyaman. Rasa nyaman tu tak cukup. Yes. Dah bosan. Dah bosan. Dia dah bosan. Yes. Nyaman, dia macam... Susah lah nak explain. Tapi kau faham kan? Faham. Alright guys. Hey, bangun tidur sekarang. Masa tak tunggu kita.